Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel Azim Entertainment. Okey, baiklah. Hari ni kita akan, seperti biasa, hari ni kita akan unboxing barang dari Shopee. Sempena PKPT tiba. Bukan, barang ni saya dah beli time sale 6 hari bulan 6. Apa ni barang ni? Barang apa ni? Rahsia tiba. Kita akan unboxing bersama apa barang ni. Okay. Dia daripada, adalah dia apa, dia tahu nanti kan saya barang apa kan. Okay, kita akan unboxing ya. Mula kita tengok dulu dia punya packaging. Packaging dia okay, tak ada koyak-koyak, semua okay. Dia ada lagi pecah belah, jangan dibanting. Jangan dibanting, jangan dibaling. Fragile. Benda ni fragile ke fragile? Entah mana saya tahu. Fragile ikut apa lagi. Okay, kita akan buka. Dia cakap, please do not accept if the parcel is open. So tapi parcel is open, so kita kena accept. So dia tak payah buka baik-baik. Kita buka dia macam buka dia terus kasar-kasar. Sebab dia cepat, tak ada masa untuk buka baik-baik. Ya, tada! Tiba saya ingat sekali. Tada! Tiba. Okey. Ini kita dapat. Ini ialah ring lamp, lampu TikTok. Iaitu ring lamp, iaitu lampu TikTok. Dia bagi sekali dengan stand dia, dengan tripod. Free tripod, bukan free, bayar sekali. Dia berapa? Dia punya packaging okey lah. Tengok, mula kita tengok ring lamp dia dulu. Tengok, dia ada bubble wrap. Wrap apa? Balutan buih. Tiba. Yelah, balutan buih lah. Pembalut buih. Buih pembalut. Bubble wrap. Betul lah tu. Okay, betul. Tapi tak pernah betul. Bukan, betul lah. Aku tak pernah salah. Okay, kita buka. Tu kalau ada bubble wrap ni, apa kita perlu buat? Tengok, dia wabut, dia wrap 2 kali je, 3 kali. Tengok, ni ring lamp. Ini apa? Bubble wrap. Dia tak bunyi. Bubble wrap yang tak berkualiti, sebab tu dia tak bunyi. Tak berkualiti langsung. Buang. Okay, kita buka dia punya ni. Buka slow. Buka. Tengok dalam dia, tengok. Keluarkan. Tada, tengok. Ni dia ada ring lamp. Dia bentuk bulat je, ring, cincin. Okay, ada wrapping. Dia ada bubble wrap juga. Dia wrap juga. Bagus. Ni dah bagus. Ni dah seller yang bagus. Dia wrap semua benda. Dia balut semua benda. Okay, faham? Faham tak? Faham. Nak jadi seller kena balut. Kena pastikan keselamatan barangan ini. Okay, dalam kotak ni disediakan ring lamp. Ni ring lamp. Ni ada dia punya. Ni ada dia punya. Dia ada kontrol. Ring lamp ni ada kontrol. Dia ada punya ni untuk phone, stand untuk phone. Dan ni dia nak sambung dekat dia punya tripod. Sambung kat dia punya tripod. Jatuh. Dan sampah ni. Nak tengok dia punya bubble wrap berkualiti ke tak? Alamak, kaki ni. berkualiti, dia boleh pecah.
Jadi tripod ni macam khas untuk, tak tahu lah, 420 gram, 16.8mm, 345mm, 350. Entah. Tak tahu dia sesuai untuk, okay, kita tengoklah, kita buka, tengok dia sesuai ke tak untuk yang benda lain. Tengoklah kan, alamak, tengok, tak suka lah, tengok. Balik teruk sangat, produk macam ni pun macam tak habis juga, banyak sangat, sekali. So kita kena gunting lah. Wah. Oh, pendek dia. Oh, apa dia jatuh? Tak timbul. Ni. Tengok awal-awal dah terjatuh. Tengok dia ada balutan. Ada kain, ada sarung dia. Okey. Okey, inilah tripod dia. Okey lah, tripod ni boleh untuk tu sekali lah, kamera lah. Boleh untuk kamera. Dan ni kalau kita nak pasang kalau kita nak pasang phone, kita boleh guna tripod ni. Kalau kita nak pasang ringland ni pun boleh guna tripod ni. Okay, kita kerukikan. Okay, jom kita try pasang ringland. Tak tahu nak pasang macam mana ni. Tengok cara dia. Mana ada dia serupa, pandai kau lah. Okay, faham. Kita dah faham. Dah faham? Okay, faham. Tiba. Macam mana pasang dia? Macam mana pasang dia? Tahu lah pasang kat mana. Ni kan untuk kamera ni. Ni, dia lah. Kat sini. Asal. Boleh ikutkan ni? Oh, boleh ikut. Nak ni boleh ikut. Ayuk. Pun ayuk juga. Macam mana ni? Ni apa ni? Apa ni? Habis ni tak apa? Ni tak apa tak? Awak ni tak apa? Saya pun tak tahu. Okay, tak apa lah. Ni tak payah dulu. Pasang benda ni dulu. Dia rosak kan? Serabut ni saja. Sempit dah. Okay, sini kita je pasang dia. Tu ketat kan? Ikut kan tinggi masing-masing. Ikut lah tinggi masing-masing. Nampak? Macam ni. Nampak kan? Pasang je kat sini. Lepas tu ketatkan bawah ni. Dah ketat. Baru lah stable. Tu. Okay, ni ada power bank. Kita akan try lampu dia okey ke tak? Tak tahu lah ada bateri ke tak? Check dulu. Satu je. Satu bar je. Kita try lah dulu. Okay. Dia punya alamak kau. Alamak Phil. Alamak asal ni? Kita nak ketat. Tak ketat lah. Alamak Phil lah. Lumayan. Dia ketat sikit. Okay, dah ketat.
Tiba ada tak ada kena pun. Tapi memang tak stable. Alah, program ni tak ada tu. Program ni tak ada. Tak ada. Program ni tak ada tu. Kita pasang kat situ. Okey. Ya. Dia punya ni berlampu. Dia ni button untuk turn on the light. Okey. Boleh TikTok dengan baik lepas ni. Dan kita boleh kurangkan sikit lampu dia. Tak tahu kurang ke tak. Tapi dia tulis tolak. Kalau tambah, tengok tambah. Makin bercahaya. Makin jelas kan. Kalau ni tengah ni tak tahu. Tengah ni macam recycle. Dia tu macam recycle. Macam tu kan. Oh, dia tukar colour lah. Oh, gila. Oh, ada 1, 2, 3. Ada shadow ni macam putih ni. Okey macam ni. Contoh main TikTok. Jadi TikToker. Lucky challenge. Tak ada belakang. Contoh ni macam gitu. Tak boleh nak letak belakang sana. Nak letak belakang sana tak nampak ni. Nanti macam ni lah. Letak lah. Tu letak phone kat sini. Tak phone kat atas ni. Kat antara lampu ni letak phone kat sini. Betul? Nak selfie. Nak lighting yang okey. Guna yang putih ni macam okey. Kalau macam nak caca kat warna pasir, nak panas sikit macam nak nampak warm tu, guna yang warna orange sikit. Ni buat lampu tadi pun boleh je. Tapi ni putih campur silau. Putih campur dengan yang orange sikit. Okey. Guna ni ni macam professional. Handsome, betul orang handsome je. Saya je lah dia guna. Okey. Tutup kembali elektrik dan silau. Alright. Sampai situ sahaja review kita pada kali ini. Untuk apa? Ring lamp. Oh, lupa nak cakap. Saya beli dekat Shopee harga yang berpatutan. RM64. Berapa sen dah, ada sen-sen je. Tu masa promosi lah. Tapi tak tahu sekarang. Untuk kepada bakal-bakal TikToker berjaya, bakal-bakal streamer ke, siapa lagi nak guna macam yang suka selfie tu, yang selalu komen tak ada lighting, komen tak ada lighting tu, boleh lah beli apa tu, ring light ke ring lamp, sama lah dua, ring fill light. Okay, so ring light. Okay, itu sahaja. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe channel ni. Jangan lupa juga untuk follow ke like dan follow. Kalau ada follow, like dan follow FB Azim Entertainment juga di bawah ni, macam dalam ni. Dan jangan lupa untuk tekan button subscribe dan loceng. Patuhi SOP, jaga jarak, jaga social distancing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.